Ruas, batas kota, bau-bau, Pasar Wajo, Banabungi. Arah normal, jam 08.53.18, tanggal 5 bulan 12 2018. Boleh? Oke. Awal ruas. Seratus. Berhenti dulu, Pak. Berhenti dulu. Berhenti, cek alat. Tiga ratus. Empat ratus. Jembatan. Lima ratus. Enam ratus. Tujuh ratus. Deker. Delapan ratus. Sembilan ratus. Satu kilometer. Seratus. Dua ratus. Tiga ratus. Empat ratus. Satu kilo lima ratus. Enam ratus. Tujuh ratus. Delapan ratus. 900. 2 km. 100. 200.
300. Empat ratus. Dua kilo 500. Jembatan. 600. Tujuh ratus. Deker. 800. 900. 3 kilometer. 100. 200. 300. 400. 3 kilo 500. 600. 700. Jembatan. 800. 900. Jembatan. 4 kilometer. 100. 200. 300. 400. 4 kilo 500. 600. 700. 800. 900. 5 kilometer. 100. 200. 300. 400. 5 kilo 500. 600. Deker. 700. 800. 900. 6 kilometer.
100. Dua ratus seker. Tiga ratus seker. Empat ratus. Enam kilo 500. Enam ratus. Tujuh ratus. Delapan ratus deker. Sembilan ratus. Tujuh kilometer. Seratus. Dua ratus. Tiga ratus. Empat ratus. Tujuh kilo 500. Enam ratus. Tujuh ratus. Delapan ratus. Sembilan ratus. Delapan kilometer. Seratus. Dua ratus. Tiga ratus deker. Empat ratus. Delapan kilo 500. Enam ratus. Tujuh ratus. Delapan ratus. Sembilan ratus. Sembilan kilometer. Seratus. Dua ratus. Tiga ratus. Jembatan. Empat ratus. Sembilan kilo 500. Enam ratus.
700. Delapan ratus. Sembilan ratus. Box. Sepuluh kilometer. Seratus. Deker. Deker 200 300 400 10 kilo 500 deker. Enam ratus. Tujuh ratus. Deker. Delapan ratus. Sembilan ratus. 11 kilometer. 100. 200. 200. Jembatan 300. 400 11 kilo 500 600 jembatan 700 800 900 12 kilometer 100 jembatan 100 200 deker 300 400 12 kilo 500 600 jembatan 700 800 900 13 kilometer 100 200 300
400. Tiga belas kilo 500. Enam ratus. Tujuh ratus. Delapan ratus. 900 Jembatan Rangka 14 km 100 200 300 400 14 kilo 500 beker 600 700 800 900 15 km 100 200 300 400 15 kilo 500 600 700 Eker 800 900 16 kilometer Eker 100 200 300 400 16 kilo 500 600 700 800 900 17 kilometer
100. Dua ratus. Tiga ratus. Empat ratus. Tujuh belas kilo lima ratus. Enam ratus. Tujuh ratus. Delapan ratus. Sembilan ratus. Delapan belas kilometer. Seratus. Dua ratus. Tiga ratus. Empat ratus. Delapan belas kilo lima ratus. Enam ratus. Tujuh ratus. Delapan ratus. Sembilan ratus. Sembilan belas kilometer. Seratus. Dua ratus. Deker. Tiga ratus. Empat ratus. Sembilan belas kilo lima ratus. Tujuh ratus. Delapan ratus. Leker. Sembilan ratus. Dua puluh kilometer.
200. Tiga ratus. Empat ratus. Dua puluh kilo lima ratus. Enam ratus. Tujuh ratus. 800. 900. 21 km. Deker. 100. 200. 300. 400. 21 kilo 500. 600. 700. 800. 900. 22 km. 100. 200. 300. 400. 22 kilo 500. 600. 700. 800. 900. 23 km. 100. 200. 300. 400. Deker. 23 kilo 500. 600.
700. Delapan ratus. Sembilan ratus. Dua puluh empat kilometer. Seratus. 200, 300, 400, 24 kilo 500. 600, 700, 800. 900, 25 kilometer, 100. 200, 300, 400, 25 kilo 500. 600, 700, 800, 900. 26 kilometer, 100, 200, 300. 400, 26 kilo 500, 600, 700, 800, 900,
27 km. Seratus. 200 deker. 300 400 27 kilo 500 600 700 800 900 28 kilometer. 100 200 deker. 300 400 28 kilo 500 600 700 800 900 29 kilometer. 100 200 300 29 kilo 500 600 700 800 900 30 kilometer. 100 deker. 200 300 400 30 kilo 500
600. Delapan ratus. Sembilan ratus. Tiga puluh satu kilometer. Seratus. 200. 300. 400. 31 kilo 500. Enam ratus. Tujuh ratus. Delapan ratus. Sembilan ratus. Tiga puluh dua kilometer. Seratus. 200. 300. 400. 32 kilo 500. 600. 700. 800. 900. 33 kilometer. 100. 200. 300. 400. 33 kilo 500. 600. 700. 800 blading. Please.
900. Tiga puluh empat kilometer. Belokannya. 100. STA 34 kilo 221. Ada pekerjaan deker. Tidak ada info sama sekali. Tulis di sana. Ntar STA nya 34 kilo 230. Benar sama rambu. Ini datang masih datang. Nyambung STA 34 kilo 400. 34 kilo 400. Itu nanti dipotong nanti dikat. Tiga puluh empat kilo 500. Deker 600. Tujuh ratus. Delapan ratus. Sembilan ratus. 35 kilometer. 100 deker. 200. 400. 35 kilo 500. Nyambung STA 37 kilo 904 ruas batas kota Bau-Bau Pasalado Banabun. Oke.
ada pesta. Waduh, patut. Orang bikin pesta, pas sekali fotonya. Kanan dulu kan bisa. Saya kira tadi tadi saya dia keminggir pernah sudah kasih turunnya nih. Pengalihan arus pada pesta di Jalan Nasional. Masuk Jalan Nasional SPA 38.800 Bisna. Rp900 39 km. Seratus. Dua ratus. Tiga ratus. 400 39 kilo 500 700 800 40 kilo 100 200 300 400
40 kilo 500. Akhir ruas.